Assalamualaikum guys. Ni maybe activity maybe about to cup so baby duty depan belakang. Jom kita review dia. Macam mana keadaan kereta selepas tukar sebab pasang macam mana? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini saya membuat permintaan lah kepada saudara adik kita untuk servis saya punya absorber, saya punya mounting dan akhirnya membawa kepada penambahan kos iaitu menukar low arm. Secara jujurnya memang saya sangat berpuas hati kerana beliau memberi khidmat nasihat yang terbaiklah dari segi penjagaan kenderaan, dari segi keperluan untuk kenderaan yang berumur lebih daripada 9 tahun. Jadi bagi saya selepas menukar alat ganti kenderaan ni, so far sangat selesa dan terbaiklah. Ini antara jujur, review jujur saya boleh bagikan adalah dari segi cara untuk membaiki, saya berpuas hati kerana dibuat dengan teliti. Dari segi aspek pemasangan juga berpuas hati kerana memberikan khidmat nasihat yang terbaik dari segi keperluan spare part kenderaan. Jadi itulah yang saya boleh kongsikan pada hari ini. Yang anda lihat sebelum ni kenderaan saya memang asyik gegar, rasa tak selesa. Apabila kita speeding, kita naik laju, kenderaan kita dalam keadaan rasa tidak selamat. Dan hari ini saya rasa sangat berpuas hati dengan servis yang diberikan. Dan saya, insyaAllah saya boleh syorkan lah kepada sesiapa saja yang nak menukar absorber, nak menyemak apa untuk melihat keadaan lower arm dengan mounting, barang-barang suspension lah. Barang-barang suspension ni boleh saya suggestkan untuk berjumpa dan mendapat khidmat nasihat daripada saudara Alif. Dan itu yang saya boleh katakan. Terima kasih Alif absorber terbaik. Okay, terima kasih. Yang mana-mana mencari spring spot absorber velocity apa, so boleh roger saya, okey. Terima kasih. Steady.